Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Sangat boleh jelas aku nyari Andi. Vale, pues porque se ha ido a Yutari. Oke, ada kamera. Oke.
Masuk ya. What are you doing, bro? Hello. Look at me. Masuk. Era essa machuca menina, errou o que pode ser. Biraz durdur. Şey yapıyor olsun. Abi ya muntu.
나 니 생각해. 마스판 나 돈 나그리니 سامان تخيل توي ولا راي ولا توي شيخ انا بس ده Leka umera Leva le khos le chao Ya bayan de shi Na bata desto Chapar Nana, no, no, video start. Video start. Video start. Video, video start. Hey, Alex. Hey, Alex. Hey, Alex. Eh, belain, cuma belain kita. Beli barang dulu. Jadi masuk ke satu lah. Jaga kau. Masuk. Jadi. Dah siapa lawan ini? Yuk, bayar siapa? Masa masa. Buka. Eh, marah sih tu sahaja. Tidak boleh nak kerap. Wanita Lagi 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 Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.